Okey, kita sambung kepada soalan 14. Okey, dalam majalah 14 menunjukkan markah bagi 36 orang murid dalam suatu perpisahan. Okey, berdasarkan data rajah 14, lengkapkan jadual 14 di ruang jawapan. Okey, inilah jadual. Kita pergi sebelah. Okey, kita pergi ke sebelah. Okey, saya jelaskan sikit. Okey, maka okay, kalau nak mengisi bahagian ini, apa perlu kita buat ialah tolak dulu 39. Okey, kita guna kereta, kita dapat 39 tolak dengan 30. Awak akan dapat 9. Please, nombor di atas 9. Okey, lepas nombor 39 ialah, lepas nombor 39 ialah 40. 40, lepas tu tambah dengan 9. 49. Macam tu ya. Okey, lepas 49 ialah 50. 50 tambah 9, 59. Lepas 59, 60. 60 tambah dengan 9 ialah 69. Okey, next ialah lepas 69, 70. Tambah 9, 79. Okey, next 79, 80. 80 tambah 9, 89. Lepas tu 90. 90 tambah 9, 99. Okey, seterusnya kita cari ialah sempadan atas. Okey, macam mana kita nak cari sempadan atas? Okey, nak cari sempadan atas awak ambil ni 39, letak je 45. 39.5. Kalau ini 49, so 49.5. Okey, lepasnya 59. 59.5. Lepas tu 69.5. 79.5. 89.5. 99.5. Habis untuk sempadan atas. Seterusnya ialah kekerapan. Kekerapan eh. Nak buat kekerapan, kira-kira lah satu persatu. Okey, saya kira satu-satu. 50, 69. 50, 69. 61, 86. 61, 86. 66, 60. 66, 60. 59, 6. 5966. 5966. Okey. Okey, 7564. 7564. Okey. 5165. 5165. 7054. 7054. 8945. 8945. 4267. 4267. 7653. 7653. 4192. 4192. 9267. 9267. 7361. 7361. 7274. 7274. 7670. 76. 70. 55. 94. 55. 94. 8269. 8269. 71. 95. 71. 95.
So saya dapat 3, 6, 11, 9, 3, 4. Betulkah? Okey, kita tengok dulu betul ke tidak jawapan saya. Takut nanti salah, aku sudah. Okay, 3, 6, 11, 9. Okay, betul. Okay, betul. Okay, ada masalah. Okay, seterusnya dan kita pergi ke kelapan nonggokan. Kelapan nonggokan kita mulakan kosong. Kosong tambah 3, 3. 3 tambah 6, kita tahu tekan. 3 tambah 6, 9. 9 tambah 11, 20. 20 tambah 9, 29. 29 tambah 3, 32. 32 tambah 4, 36. Selesai dengan mengisi jadual. Okey, kita teruskan kepada soalan B. Okey, soalan B dia tanya, hitung markah min anggaran bagi seorang murid. Okey. B dia cari min anggaran. Okey, ingat min, kalau nak cari min dia mesti titik tengah darab dengan kekerapan. Tapi pada jadual dia ada titik tengah. So apa perlu kita cari ialah kita cari titik tengah letak di tepi ya. Okey. Macam mana cari titik tengah ialah 30, okey, tambah 39 sama dengan bahagi 2, 34.5. So tulis tepi dia. Okey, okay, lepas tu 40 tambah 49 sama dengan bahagi 2, 44.5. 50 tambah 59 sama dengan bahagi 2. Begitu juga dengan lain. 64.5, 74.5, 84.5, 94.5. Ini ialah titik tengah. Okey. So kita daraplah. Okey, buat kurungan 34.5 darab dengan kosong. Dengan kerapan ni mesti dengan kerapan. Jangan dengan kerapan nonggokan. Salah. Mesti dengan kekerapan. Titik tengah dengan kekerapan. Okey. Lepas tu 44.5 darab dengan 3. Tambah 54.5 darab dengan 6. Tambah 64.5 darab dengan 11. Tambah 74.5 darab dengan 9. Okey, right. Tambah 84.5 darab dengan 3. Tambah 94.5 darab dengan 4. Per jumlah semua sekali ialah okey, 36. Kita dapat dua soalan, 36. Kalau tidak, awak main tambah lah di sini. Okey, ini apa ni? 36. Okey, 3 tambah 6 tambah 11 tambah 9 tambah 3 tambah 4. 36. Okey, apa perlu kita tekan? Kita tekan yang bahagian atas. Mari kita tekan bahagian atas dahulu. Okey, 34.5 dah kosong. Tambah. Okey, kalau dah dengan kalkulator tak perlu guna kalkulator. Kurungan lah. Okay. Tak perlu guna kurungan pun apa. 44.5 darab dengan 3. Okay. Tambah 54.5 darab 6. Tambah 64.5 darab 11. Tambah 74.5 darab dengan 9. Tambah 84.5 darab dengan 3. Tambah 94.5 darab dengan 4. Saya dapat 2472 per bagi dengan 36.
So 2472 bahagi dengan 36. Serapan 68.667. Itu jawapan dia. 68.667. Okey. Itu untuk min anggaran. Okey, selesai untuk okey, kita dah dapat berapa markah sini? Sini sudah 7 markah. Bahagian A ialah 4. Soalan B ialah 3 markah. So 7 dah. Senang ni soalan ni. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan C. Okey, soalan C dia tanya okey, untuk menggunakan skala 2 cm kepada 10 markah pada paksi mencancang dan 2 cm kepada 5 orang murid pada paksi menegak. Okey, ini salah soalan ni. Ini mencancang, ini bukan menegak. Inilah menumpuk. Okey. Mungkin soalan tu salah lah. Okey, tak apa. Okey, menggunakan skala 2 cm kepada 10 murid pada paksi mencancang dan 2 cm kepada 5 orang murid pada paksi menumpuk. Lukis satu ogif bagi data tersebut. Lukis satu ogif bagi data tersebut. Okey, macam mana kita nak lukis sini? Alright. Okey, untuk penyertaan soalan ini, awak kena ambil paksi mencancang saja. Okey, ambil paksi mencancang saja. Okey, saya ambil paksi mencancang. Dia cakap 2 cm kepada 10 markah. Okey. So apa yang saya buat ialah kita pergi ke graf kita. Kalau statistik, pendapat saya terus buat bentuk L. Tak perlu fikir panjang. Kita terus buat bentuk L. Dia cakap 2 cm tadi. Kita buat tanda terlebih dahulu. Okey. Dia cakap pada paksi mencancang ialah 10. So kita mulakan dengan gandaan 10. Okey, bermula dengan nombor 0. Kosong. Okey. Kosong. Lepas tu gandaan 10. So 10 tambah 10 20 tambah 10 30 40 50 60 70 80 90 100. Maksimum tadi ialah 36. Tidak apalah, buat jelas sampai okey. Dia cakap 10, kita ikut je 10. Okey, dan dia suruh lukis apa? Lukis satu ogif. Ogif. Kalau ogif, paksi mencancangnya ialah kekerapan longgokan. Okey. Alright. Paksi mencancang ini ialah paksi mencancang. Paksi mengufuk kita jangan ambil. Paksi mengufuk dia bergantung kepada apa? Bergantung kepada jenis graf. Okey, dia bergantung kepada jenis graf. Okey. Dalam soalan ini dia suruh lukis ogif. Ogif. Jika dia suruh lukis ogif, so paksi mengufuknya ialah apa? Sempadan atas. Kita tanda dahulu. Pastikan ada tanda lah. Huh? Jangan lupa ada tanda. Okey. Okey. Mulakan dengan okey, 39.5. Okey, saya buat 39.5. Sempadan atas ni ialah 39.5. So, saya mulakan 39.5, 49.5, 59.5, 69.5, 79.5,
sampai 95. Ini cakap sampai berapa? 99.5. So lepas 99.5 jam buat panjang sangat ni. Okey, buat tanda tanda ini apa? Merujuk kepada apa? Sempadan atas. Jadilah sempadan atas macam ini. Settle. Lepas tu kita buat apa? Kita plotkan titik. Okey, kita rujuk pada jadual 39.5 ialah kosong. Rujuk pada kekerapan rokan ni, jangan tengok kekerapan. Okey, 39.5 ialah kosong. So 39.5 kosong. Okey, seterusnya ialah 49.5 ialah 3. Okey. Ini ialah gandaan 10. Kalau gandaan 10 maksudnya satu kotak satu unit. So 3 ialah 3 kotak. Okey. Right. Okey, seterusnya ialah 595 6. 6. Satu kotak. Kena pada titik tu. Jangan pada tengah-tengah tu. Kena pada garisan tersebut. Okey. 695 ialah bukan 6 tadi, salah hang. 595 ialah 9. Sebab saya rujuk pada kekerapan. Tu yang silap. Sepatutnya merujuk pada kekerapan longgokan. Okey, lepas 9 20. Kena baca betul-betul eh. Kena baca kekerapan longgokan. Ha, ni 20. Okey, 20. Okay, seterusnya ialah 29. 29. 29. Okey. Alright, next ialah 32. Last kali ialah 36. Pendek saja. Tak apa. Asalkan kita ikut arahan. Okey. 39. Habis. Lepas tu buat apa? Jangan habis dulu, kita kena buat garisan. Okey. Pastikan titik ni betul diplot, sebab ada pelajar-pelajar saya sebelum ini, ha, kalau titik salah habis. Okey. Keseluruhannya salah. Okey. Lepas tu kita kena buat apa? Kita kena garisan lengkung. Garisan lengkung saya pun tak cantik. Okey, siap. Cantik ke? Macam tak cantik ke? Okey, settle untuk garisan. Settle, siap. Satu ogi. Dan soalan yang terakhir lah. Okey. Grade A diberi kepada murid yang mendapat sekurang-kurangnya 90 markah. Berdasarkan ogif yang dilukis di 14C, nyatakan bilangan murid yang mendapat grade A. Okey, jika sekurang-kurangnya dapat 90, baru dapat apa? Baru dapat grade A. Macam mana dapat 90? Kau baca lah. Okey. Ini 89, 90.5, 91.5, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97. Ha, salah tu. Dia nak 90 ya. Okey, 890.5, 90 tengah-tengah. Dia nak 10 markah kan. So baca lah. Oh, saya masih sini. Berapa saya dapat? Saya dapat 32. Okay,
32 orang. Itu yang bukan dapat grade A. Kalau nak dapat grade A ialah 36 pula dengan 32 yang kita dapat tadi. So 4 orang saja yang dapat apa? 90 grade A, 90 markah. Tu habis, settle. Okey. Selesai. Saya tunjuk dulu. Itu jawapan dia. Okey, terima kasih.